Pembinaan makmal swasta kateterisasi jantung atau CAT Lab di Pusat Perubatan KMI Kota Terengganu atau KMIKT bernilai RM4 juta bakal memanfaatkan penduduk Pantai Timur. Ketua Pegawai Eksekutif KMI Healthcare Dr. Raini Azmi Ali berkata, makmal itu adalah yang pertama seumpamanya menawarkan perkhidmatan diagnostik dan kardiologi intervensi kepada komuniti Pantai Timur. Katanya empat perkhidmatan rawatan jantung ditawarkan iaitu angiografi koronari, angioplasti koronari, pemantauan elektrofisiologi atau EP dan pemasangan alat pacu jantung atau pacemaker. Sebelum ini Terengganu hanya mempunyai sebuah makmal kateterisasi di Hospital Kerajaan dan ini menyebabkan penduduk perlu keluar negeri untuk mendapatkan rawatan alternatif untuk jantung. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas perasmian makmal itu yang disempurnakan Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar. Sekarang boleh mendapat manfaat tu sebab dia orang tak payah pergi travel.